Kerajaan belum sedia laksana semula cukai GST walaupun mudah dan cekap. Akmal Saleh dakwa mungkin PM Anwar terlepas pandang keperluan asas naik harga disebabkan SST. Akta MMM satu reformasi paling bermakna dalam landscape kewartawanan negara. Pemimpin PAS Terengganu dedah Ahmad Samsuri diperlukan untuk misi besar PRU-16. Jalaluddin Alias tegaskan, ahli AMNO tidak perlu takut dengan DAP. Elak spekulasi Tun Faisal sambut baik penjelasan Tuan Ibrahim dan Takyuddin Hassan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News ADC tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, kerajaan belum bersedia melaksanakan semula cukai barang dan perkhidmatan GST walaupun ia lebih mudah dan cekap katanya GST merupakan cukai menyeluruh yang akan dikenakan secara sama rata kepada semua pengguna tanpa mengira pendapatan termasuk nelayan pekebun kecil atau tukang cuci jalan beliau berkata walaupun ada carangan daripada pembangkang yang mengatakan bahawa GST lebih baik Kerajaan ketika ini mengambil pendirian untuk menangguhkannya kerana tidak mahu membebankan rakyat yang masih berhadapan dengan tekanan kos sar hidup. Sebaliknya, Datuk Seri Anwar berkata kerajaan kini mengekalkan pelaksanaan cukai jualan dan perkhidmatan SST yang lebih bersasar, terutama ke atas barangan import mewah seperti buah avokado atau ikan kod yang lazimnya dinikmati golongan berpendapatan tinggi. Justru Perdana Menteri menegaskan hasil kutipan cukai daripada barangan import dan mahal itu akan dapat digunakan untuk membangunkan infrastruktur yang memberi manfaat kepada rakyat termasuk hospital, sekolah serta sistem pertahanan negara. Bagaimanapun Datuk Seri Anwar berkata hasil cukai yang dikutip kerajaan bukan sekadar untuk menampung perbelanjaan operasi negara tetapi ia juga bagi membiayai berbagai inisiatif pembangunan dan kebajikan yang memberi faedah secara langsung kepada rakyat. Sementara itu, Ketua Pemuda AMNO Akmal Saleh berkata, cadangan perluasan pelaksanaan cukai jualan dan perkhidmatan SST sebanyak 5% turut akan menyebabkan barangan keperluan asas rakyat marhain seperti biskut dan santan mengalami kenaikan harga. Katanya di laman Facebook, Datuk Sri Anwar mungkin terlepas pandang mengenai perkara itu. Justru, beliau melahirkan kebimbangan bahawa perluasan cukai SST berkenaan akan memberikan kesan domino ekonomi kepada rakyat biasa bukan hanya golongan maha kaya. Akmal turut mencadangkan agar kerajaan mempertimbangkan semula pelaksanaan semula cukai barang dan perkhidmatan GST yang disifatkannya lebih menyeluruh dan cekap. Katanya sebab itu satu sistem yang komprehensif dan cekap seperti GST perlu digunakan untuk mengawal aliran cukai dengan lebih efisien. Terdahulu, Kementerian Keuangan mengumumkan bahawa barangan pilihan tertentu seperti ketam raja king crab, salmon, ikan cod, cendawan truffle, buah-buahan import, minyak pati, kain sutra dan jentera industri akan dikenakan cukai jualan sebanyak 5% berkuat kuasa 1 Julai 2025. Akta Majlis Media Malaysia MMM yang berkuat kuasa semalam merupakan satu reformasi paling bermakna dalam landskap kewartawanan negara yang direalisasikan menerusi Kerajaan Madani. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata, Kerajaan Madani berjaya merealisasikan penubuhan MMM setelah 50 tahun pengamal media mengharapkan majlis itu diwujudkan. Adanya Majlis Media Malaysia bermaksud organisasi media boleh membincangkan isu-isu sama ada etika kewartawanan ataupun masa depan media dalam negara secara sendiri berdikari, bebas tanpa diganggu atau dipengaruhi oleh mana-mana pihak termasuk kerajaan. Pada sidang media selepas majlis kemuncak Hari Wartawan Nasional Hawana 2025 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur, Fahmi mengumumkan Akta MMM mula berkuat kuasa pada 14 Jun 2025. Fahmi turut memaklumkan beliau akan mengadakan pertemuan dengan 12 anggota lembaga pengasas MMM dalam masa terdekat bagi membantu proses membangunkan majlis perkenaan. Ahli jawatan kuasa PAS Terengganu Hanafi Ahmad mendedahkan bahawa Ahmad Samsuri Mokhtar diperlukan di peringkat pusat untuk misi besar PRU-16. Katanya di petik Malaysia kini, Samsuri yang masih naik Presiden Parti perlu menumpukan pada menambah kerusi PAS untuk pilihan raya kelak. Beliau mengulas keputusan Samsuri untuk berundur daripada jawatan yang dipertua PAS Marang yang dipegang sejak 2019. Beliau menambah Samsuri yang juga Menteri Besar perlu memberi tumpuan kepada mentadbir Terengganu. Samsuri dilapor mengumumkan keputusan untuk berundur daripada jawatan pemimpin bahagian itu dalam mesyuarat agung tahunan PAS Marang semalam. Sementara itu, Mursyidul Am Hashim Jasing berpandangan keputusan Samsuri bukan perkara besar mengingatkan bahawa beliau masih naik Presiden Parti dan mengetuai kerajaan negeri. Pengerusi UMNO Negeri Sembilan Jalaluddin Alias berkata, Ahli AMNO tidak perlu takut dengan hubungan parti itu dengan DAP. Menurutnya, AMNO mempunyai kekuatan tersendiri dan tidak perlu gusar untuk terus bercakap mengenai perjuangan parti. Beliau mempersoalkan mengapa AMNO mahu takut dengan DAP. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis perasmian mesyuarat perwakilan AMNO bahagian Port Dickson pada Ahad. Menurut Jalaluddin perlu diakui bahawa DAP mempunyai kekuatan tersendiri dan mampu memenangi setiap kerusi yang ditandingi dalam pilihan raya. Selain itu, beliau berpendapat bahawa belum tiba masanya untuk AMNO bertanding secara solo pada PRU16 kerana parti itu masih memerlukan rakan kongsi bagi menjamin kemenangan. Bersatu sambut baik kenyataan dua pemimpin kanan PAS baru-baru ini yang menafikan parti itu mencadangkan penstrukturan semula kepimpinan PN. Merujuk kepada laporan Malaysia Kini, Ketua Penerangan Bersatu Tun Faisal Ismail Aziz berkata, parti itu menyambut baik penjelasan yang diberikan timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man dan setiausaha agungnya Takiuddin Hassan. Katanya, kenyataan dua pemimpin kanan PAS itu menjelaskan bahawa sumber yang dipetik Malaysia kini sebelum ini memberikan maklumat palsu dan bertujuan merosakkan hubungan baik bersatu dan PAS dalam PN. Tun Faisal yang juga bekas pengarah komunikasi strategik di Jabatan Hal Ehwal Khas Jasa mengingatkan beliau membenarkan Malaysia kini memetik namanya sebagai sumber berita sebelum ini, manakala sumber dalaman lain bertindak sebaliknya. Katanya, hal itu membuktikan beliau bercakap tentang sesuatu yang benar dan berfakta, sedangkan sumber dalaman yang dilaporkan itu bertindak sebaliknya. Sebelum ini, Malaysia kini melaporkan bahawa ada usaha agar timbalan Presiden Bersatu merangkap Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin diberikan kuasa operasi yang lebih besar untuk PN. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastap News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastap Malaysia dan subscribe YouTube Nastap TV. Nastap Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.